Jadi ayat ni, doa ni berbunyi, Rabbana atina min ladunka rahmah. Ya Allah, berikanlah kepada kami dari sisimu rahmatmu. Lagi, wahayyi lana min amrina rasyada. Dan ya Allah, tunjukilah dalam urusanku ini petunjuk yang jelas. Kalau kita nak faham mudah gitu. Wahayyi lana, dan berikanlah kepada kami, min amrina, dalam urusan kami, rasyada, petunjuk yang jelas. Saya kadang-kadang baca doa ni, bukan sekadar baca doa bila semayang ke apa. Kadang-kadang nak buat keputusan. Bincang dengan suami gini-gini, nak buat keputusan yang penting, doa yang ni dulu, wahayyi lana min amrina rasyada. Ya Allah, berikanlah kepada kami dalam urusan kami, nak buat keputusan ni, petunjukmu ya Allah. Jadi kita lepas tu, kita pun buat keputusan, kita yakin. Sebab apa? Kita tahu ini petunjuk daripada Allah. Nak buat keputusan nak atur anak sekolah ni, kan nak masuk tahun depan ni, lepas UPSR hari tu ni, minta doa dengan Allah, ya Allah, tunjukkanlah kepadaku petunjukmu dalam urusan nak atur mana anak sekolah ni. Kadang kita bila tak minta petunjuk dengan Allah, kita guna akal saja. Eh bang, saya rasa sekolah ni molek ni. Saya dah tengok dah ke internet. Saya dah tanya kawan-kawan dah. Sekolah ni memang molek ni. InsyaAllah anak kita jadi ni. Tak minta langsung petunjuk daripada Allah. Kita hanya bergantung kepada fikiran kita. Kita hanya bergantung pada pendapat manusia. Tak rasa berhubung dengan Allah ni penting. Yang penting wujud orang-orang yang kita boleh percaya. Saya jumpa ramai mana ibu bapa datang jumpa saya, Ustazah. Saya dah tersalah pilih sekolah anak saya. Tersalah pilih kerana dulu saya dah siasat dah, kata sekolah ni bagus, cikgu bagus, sekolah penghafal Quran, sekolah tahfiz. Tetapi anak saya, dia berkawan dengan orang yang tak betul. Dekat sekolah tahfiz tu ada kawan yang mempengaruhi dia. Anak dia jadi rosak, bukannya ngafal Quran tapi buat maksiat, buat jadi lebih teruk. Sebab apa, na'udzubillah min zalik, memang sekolah tu bagus. Tetapi rupa-rupanya dia diuji dengan, terpengaruh dengan kawan yang datang. Kawan yang mari latar belakang keluarga yang berbeza. Kita kalau kat rumah, anak dalam kawalan kita. Kalau duduk asrama, memang kita terpaksa tak ada pilihan, serah pada Allah. Sebab apa, kita tak nampak dia makan mana, gana. Kita tak nampak dia kawan dengan siapa. Kita tak nampak dia cakap macam mana. Kita tak tahu macam mana akhlak dia. Jumpa 2 minggu sekali, sebulan sekali. Dan ustaz ustazah dok dang nak tengok seorang-seorang pelajar dok dang. Ustaz ustazah dok tahu benda pelajar cakap, benda pelajar kosi dan sebagainya. Ada tu pelajar ni, ibu bapa bawa, ustazah anak saya ni dah kena buang dah sekolah. Bahkan ada kena buang universiti. Sebab apa? Sebab ketagih video lucah. Bila dah ketagih, tak boleh belajar. Jadi ketar, tak boleh nak buat benda lain. Fikiran dah tak berapa betul. Sebab kesan tengok skrin dan kesan tengok benda tu memang boleh beri kerosakan pada otak. Boleh bagi kerosakan kepada minda. Ini antara fitnah yang berat akhir zaman sebenarnya kepada anak muda. Sebab itu, kita nak buat keputusan apa pun, mintalah petunjuk dengan Allah. Bahkan kadang-kadang kami nak cari kedai makan pun baca doa ni. Rabbana atina min ladunka rahmah. Ya Allah, berikanlah kami rahmat.